Assalamualaikum dan Salam Malaysia Madani, MCG Report, edisi 1 Januari 2024. Bersama saya, Muhammad Zuhaimi Alfman. Kita mulakan dengan laporan penguatkuasaan. Zon Maritim Lahad Datu berjaya menahan sebuah bot pam berwarna biru tanpa nombor pendaftaran yang cuba melakukan aktiviti menyeludup beras dan minyak masak pada 6 Januari lalu. Bot yang dikendalikan warga negara Filipina dikesan dalam keadaan mencurigakan pada kedudukan lebih kurang 0.3 batu nautika di kawasan selatan rumah api Tanjung Labian Lahad Datu, Sabah. Pengarah Zon Maritim Lahad Datu, Komander Maritim Ni Muhammad Rizam Nik Muhammad Fauzi berkata, bot Ronda Maritim Malaysia mengesan bot terbabit lebih kurang pada jam 4.27 minit petang. Pemeriksaan ke atas bot menemui sejumlah 200 kg beras bersama 17 kampit minyak masak bersubsidi yang disyaki untuk diseludup ke negara jiran. Ketika ditahan, suspek berusia 44 tahun itu juga disyaki di bawah pengaruh dadah. Rampasan melibatkan sebuah bot pam, dua buah enjin serta kesemua barang kawalan dengan nilai rampasan sebanyak RM9,500. Kes disiasat di bawah Akta Kawalan Padi dan Beras 1994, Akta Kastam 1967, Akta Kawalan Bekalan 1961 serta Akta Immigration 1959 Palang 63. Akibat gagal mengemukakan permit kerja serta dokumen yang sah, sebuah bot nelayan tempatan ditahan Maritim Negeri Selangor, perairan Sungai Besar Selangor pada Isnin lalu. Bot itu dikesan dikedudukan lebih kurang 11 batu nautika barat daya Sungai Besar. Pengarah Maritim Negeri Selangor, Kapten Maritim Abdul Muhaimin Saleh berkata, bot nelayan itu dikendalikan oleh 5 warga Myanmar berusia lingkungan 16 hingga 46 tahun. Ketika diperiksa, bot terbabit melanggar syarat lesen iaitu menangkap ikan di bawah 15 batu nautika dan menggunakan warga asing tanpa kebenaran bertulis Ketua Pengarah Perikanan Malaysia. Pemeriksaan dokumentasi ke atas awak-awak juga mendapati kesemua mereka tidak memiliki dokumen pengenalan diri yang sah. Kes disiasat di bawah Akta Perikanan 1985 serta Akta Immigration 1959 Palang 1963. Kita beralih ke rangkuman Cari Laman. Zon Maritim Mersing melaksanakan misi bantuan evakuasi perubatan Medivac dengan membawa seorang bangsa yang cedera pada bahagian lengan di Pulau Pemanggil Mersing, Johor pada 4 Januari lalu. Pengarah Zon Maritim Mersing, Komander Maritim Suhaizan Saidin berkata, bot Ronda Perkasa 31 yang sedang melakukan rutin obcaksa diarahkan ke lokasi bantuan setelah menerima aduan daripada Ketua Kampung Pulau Pemanggil. Mangsa Rafa Abu Niat, 63 tahun, didapati cedera pada bahagian lengan ketika mengendalikan mesin canai dan berjaya dibawa ke jeti Pos Maritim Malaysia sebelum diserahkan kepada pihak Hospital Mersing meskipun dalam keadaan hujan lebat dan laut bergelora. Maritim Negeri Johor berjaya menemukan dua nelayan tempatan selepas dilaporkan tidak dapat dihubungi oleh pihak keluarga di perairan Tanjung Pia Johor pada Jumaat lalu. Pengarah Maritim Negeri Johor, Laksamana Pertama Maritim Nurul Hizam Zakaria berkata, dua nelayan tempatan iaitu Muhammad Tan Sahubat, 55 tahun dan Muhammad Safiuddin, 35 tahun dilaporkan keluar ke laut pada pukul 3.30 minit petang dan gagal dihubungi setelah memaklumkan bahawa bot yang dinaiki mereka mengalami masalah sekitar perairan Pendas pada pukul 10 malam yang sama. Ekoran kejadian tersebut, pihak keluarga mangsa telah menghubungi Maritime Rescue Subcenter MRSC Johor Bahru pada jam 11.20 malam bagi memohon bantuan dan sebuah bot Ronda Maritim Malaysia Perkasa 42 telah diatur gerakan untuk mencari mangsa. Kedua-dua mangsa berjaya ditemukan sekitar jam 1.30 pagi di kedudukan 4.1 batu nautika timur laut Tanjung Piai. Malah enjin bot mereka turut dibaiki dan diiringi pulang oleh bot Perkasa 42. Kapal peronda luar pesisir pantai pertama OPV-1 secara rasminya diserahkan kepada Kementerian Dalam Negeri KDN dalam majlis penyerahan yang diadakan di Pelabuhan Kelang Selangor pada 2 Januari lalu.
Ketua Seterusnya KDN, Datuk Haji Ruji Haji Ubi hadir untuk menerima OPV1 dan kemudiannya didaftarkan sebagai inventory baharu Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia. Jadi saya berikan kredit kepada semua pihak yang dapat menjayakan dan juga dapat memastikan bahawa kapal OPV1 akan berlayar dalam waktu yang terdekat. Dan saya dah cakap dengan Datuk KP tadi, insyaAllah kalau sesi perbincangan dalam jawatan kuasa pemandu tadi, dalam tempoh beberapa hari lagi akan berlayar. Minta Datuk KP pastikan gunakan, kita perlukan aset-aset macam ni. Dan insyaAllah kapal OPV1 ni akan seperti saya sebut tadi, akan ditempatkan di Kuching dan akan memastikan kalau kedaulatan maritim negara kita akan terpelihara. Penyerahan OPV1 telah disaksikan oleh Ketua Pengarah Maritim Malaysia, Laksamana Maritim Datuk Hamid Haji Muhammad Amin serta Pengurusan Tertinggi Maritim Malaysia di Limbungan Tabung Haji Heavy Engineering dalam satu majlis ringkas. Sementara itu, Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail turut menzahirkan ucapan tahniah kepada Maritim Malaysia atas penerimaan kapal OPV1 tersebut dalam Majlis Amanat Menteri Dalam Negeri baru-baru ini. Saya ucap tahniah kerana kesabaran yang lama FMM tunggu. Akhirnya siap. Itu salut kapal. Okey. Dan FMM, penyerahan dah dibuat. KSU dah bagi saya laporan. Kerana penyerahan itu diterima oleh KSU, maka KSU jugalah akan mengiringi kapal ke Sarawak. Kapal itu akan bertugas di Sarawak. Sebelum diserahkan, OPV1 telah melalui beberapa fasa percubaan termasuk fasa ujian di laut, Sea Trial, yang dilakukan di Selat Melaka bersama aset-aset maritim Malaysia yang terlibat dalam eksersais Maritim Perkasa Barat pada 28 November 2023. Sebelum berpisah, Pengurusan Tertinggi dan seluruh warga maritim Malaysia ingin mengucapkan salam takziah kepada ahli keluarga Bintara Muda Maritim Harizan bin Ramli atas pemergiannya pada 6 Januari lalu. Semoga roh Allahyarham dicucuri rahmat dan ditempatkan dalam kalangan orang beriman. Jumpa lagi.